Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan membincangkan dua subtopik di bawah bab 7 fizik kuantum, iaitu 7.2 kesan fotoelektrik, seterusnya 7.3 teori fotoelektrik Einstein. Pertama sekali, kita akan mulakan dengan subtopik 7.2, kesan fotoelektrik. Apakah yang dimaksudkan dengan kesan fotoelektrik? Kesan fotoelektrik ialah pemancaran elektron daripada permukaan logam apabila disinari oleh cahaya yang mempunyai frekuensi tertentu. Pada rajah di sebelah, iaitu susunan radas yang menunjukkan kesan fotoelektrik. Sekarang kita akan pelajari bagaimana kesan fotoelektrik dapat mengalirkan arus di dalam litar. Cara kerjanya ialah apabila permukaan logam yang peka cahaya pada ketod disinari dengan alur cahaya tertentu, elektron akan dipancarkan dari permukaan logam. Elektron yang dipancarkan ini dinamakan fotoelektron. Fotoelektron yang terpancar itu akan ditarik ke anod yang berkeupayan positif. Pergerakan fotoelektron dari ketod ke anod akan menghasilkan arus di dalam litar. Miliammeter akan menunjukkan nilai arus. Seterusnya, kita akan pergi kepada ciri-ciri kesan fotoelektrik. Ada 4 ciri. Yang pertama ialah semakin tinggi frekuensi foton cahaya, semakin tinggi tenaga kinetik fotoelektron yang dipancarkan daripada permukaan logam. Yang kedua, tenaga kinetik fotoelektron tidak bergantung pada keamatan cahaya. Sebaliknya, bergantung kepada frekuensi foton cahaya. Ketiga, frekuensi minimum yang dapat mengeluarkan elektron dikenali sebagai frekuensi ambang bagi sesuatu logam. Yang keempat, fotoelektron dipancar secara serta-merta apabila disinarkan dengan cahaya. Pergi kepada subtopik seterusnya, teori fotoelektrik Einstein. Sedikit pengenalan, pada tahun 1905, Albert Einstein telah mengemukakan teori fotoelektrik yang berjaya menerangkan kesemua ciri kesan fotoelektrik bagi eksperimen yang berkaitan. Teori ini dinamakan teori fotoelektrik Einstein. Einstein mengaplikasikan idea kuantum tenaga yang dikemukakan oleh Max Planck. Beliau mencadangkan bahawa tenaga dibawa oleh zarah cahaya, iaitu foton. Tenaga setiap foton adalah berkadar terus dengan frekuensi cahaya, F, dan dapat ditentukan melalui persamaan yang berikut. E sama dengan HF. E mewakili tenaga foton, H pemalar Planck 6.63 kali 10 kuasa negatif 34 joule saat, F mewakili frekuensi. Apabila satu foton tiba di permukaan logam, tenaga foton tersebut akan diserap sepenuhnya oleh elektron dalam logam tersebut. Tenaga ini digunakan untuk membebaskan elektron daripada logam dan selebihnya menjadi tenaga kinetik fotoelektron. Lazimnya, elektron pada permukaan logam akan memperoleh tenaga kinetik maksimum berbanding dengan elektron yang berada di bahagian dalam logam. Bagi elektron yang terletak pada permukaan logam yang memperoleh tenaga kinetik maksimum, jumlah tenaga foton sama dengan tenaga minimum yang diperlukan untuk membebaskan fotoelektron ataupun dikenali sebagai fungsi kerja ditambah dengan tenaga kinetik maksimum fotoelektron. Ditulis sebagai E sama dengan W tambah K max. Diolah HF sama dengan W tambah 1/2 mv^2 max. Apabila tenaga kinetik maksimum fotoelektron diungkapkan, maka hasilnya 1/2 mv^2 max sama dengan HF tolak W. Seterusnya, pada frekuensi ambang F0, fotoelektron dikeluarkan tanpa memiliki sebarang tenaga kinetik. Bermakna, tenaga kinetik maksimum fotoelektron sama dengan sifar. Maka,
melalui persamaan 1/2 mv² max sama dengan HF tolak W apabila tenaga kinetik adalah sifar, dapatlah sifar sama dengan HF0 tolak W. Maka ungkapan yang last ialah W sama dengan HF0 yang bermaksud fungsi kerja sama dengan tenaga foton. Mari kita pelajari apa itu fungsi kerja dan frekuensi ambang. Fungsi kerja ialah tenaga minimum yang diperlukan untuk fotoelektron terlepas dari permukaan logam. Simbolnya ialah W, work, berunit joule. Pergi kepada frekuensi ambang pula. Frekuensi ambang ialah frekuensi minimum foton cahaya yang menghasilkan kesan fotoelektrik. Okey, lihat pada gambar rajah kesan fotoelektrik. Cahaya disinarkan pada permukaan logam lalu elektron terpancar keluar dan dinamakan kesan fotoelektrik. Untuk kesan fotoelektrik berlaku, frekuensi foton cahaya yang disinarkan mestilah melebihi frekuensi minimum iaitu frekuensi ambang. Bagi penerangan selanjutnya, rujuk kepada graf Kmax melawan F ataupun graf tenaga kinetik maksimum melawan frekuensi. Graf tersebut merupakan garis lurus dengan kecerunan positif dan tidak melalui titik asalan. Nilai frekuensi ambang, F0, ialah nilai pada pintasan paksi frekuensi. Apabila nilai frekuensi foton cahaya melebihi frekuensi ambang, barulah ada kesan fotoelektrik. Akhir sekali yang akan kita pelajari ialah aplikasi kesan fotoelektrik. Aplikasi yang pertama, hampir semua aktiviti dalam Stesen Angkasa Antarabangsa ISS bergantung pada sumber tenaga elektrik yang terhasil daripada panel suria. ISS mempunyai 16 sayap panel suria dan setiap panel mempunyai 33,000 sel suria yang bersaiz 35 meter x 12 meter. Panel ini mampu menjanakan 84 hingga 120 kilowatt tenaga elektrik. Aplikasi yang kedua ialah pengesan cahaya pada pintu automatik. Pengesan ini menggunakan alur cahaya inframerah dan sel foto sebagai suis. Apabila lintasan cahaya diganggu, pengaliran arus fotoelektrik dalam litar sel foto akan terputus dan pintu akan kekal dalam keadaan terbuka. Akhir sekali, lampu LED di sepanjang jalan raya yang beroperasi dengan sel suria. Pada waktu siang, kesan fotoelektrik sel suria membolehkan tenaga elektrik disimpan dalam bateri. Pada waktu malam, lampu LED akan menyala apabila dibekalkan kuasa daripada bateri tersebut. Mari kita lihat contoh soalan. Cahaya biru yang berfrekuensi 6.67 × 10^14 Hz disinarkan ke atas permukaan logam sesium yang bersih. Berapakah tenaga kinetik maksimum fotoelektron yang terpancar keluar? Diberi fungsi kerja sesium 3.43 × 10^-19 J, pemalar Planck 6.63 × 10^-34 J/s. Pertama, kita perlu kenal pasti masalah. Apa yang dicari iaitu tenaga kinetik maksimum fotoelektron, Kmax. Kedua, kenal pasti maklumat yang diberi. Maklumat yang diberi ialah frekuensi, fungsi kerja, pemalar Planck. Yang dicari ialah Kmax. Okey. Seterusnya, kenal pasti rumus yang boleh digunakan. Melalui nilai yang diberi, kita ada F, ada W, ada H dan yang dicari ialah Kmax. Maka, formula yang sesuai ialah HF sama dengan W tambah Kmax. Bagi memudahkan pengiraan, jadikan Kmax sebagai ungkapan. Maka, Kmax sama dengan HF tolak W. Masukkan nilai dalam kalkulator, dapatlah 9.92 × 10^-20 J. Soalan berikutnya, rajah 1 menunjukkan satu bahan semikonduktor dalam pembinaan sel foto yang boleh diaktifkan dengan panjang gelombang cahaya yang maksimum 1110 nanometer.
ada maklumat yang tertinggal, iaitu diberi laju cahaya dalam vakum C sama dengan 3.0 kali 10 kuasa 8 meter per saat. Soalannya ialah, berapakah frekuensi ambang dan fungsi kerja bahan semikonduktor tersebut? Pertama sekali, kena pasti masalah yang dicari ialah frekuensi ambang dan fungsi kerja. Mula dengan frekuensi ambang. Kena pasti maklumat yang diberi. Maklumat yang diberi ialah panjang gelombang cahaya yang maksimum, iaitu lambda not, dan laju cahaya dalam vakum C. Maka, rumus yang sesuai digunakan untuk mencari frekuensi ambang ialah C sama dengan F not lambda not. Jadikan F not sebagai ungkapan, maka F not sama dengan C per lambda not. Masukkan nilai dalam kalkulator dan jawapan akhir ialah 2.70 kali 10 kuasa 14 Hz. Seterusnya, cari fungsi kerja. Kita sudah tahu bahawa pada frekuensi ambang, fungsi kerja adalah sama dengan tenaga foton. Maka formulanya ialah W sama dengan HF not. Masukkan nilai dalam HF not, H 6.63 kali 10 kuasa negatif 34, darab F not, F not 2.70 kali 10 kuasa 14. Jawapan akhir ialah 1.79 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Sekian sahaja untuk tajuk kesan fotoelektrik. Terima kasih sudi menonton dan mendengar. Assalamualaikum.